Hai guys, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya lagi Naim untuk channel isbullet.com. Dalam video kali ini saya akan kongsikan kepada anda cara untuk install font yang cantik-cantik untuk digunakan di dalam PC anda. isbullet.com. Okey guys, kalau korang boleh tengok dekat monitor sekarang ni, pelbagai jenis font yang ada dalam PC sekarang ni yang lain daripada Windows default. Yang lebih menariknya, untuk dapatkan ataupun untuk gunakan font-font macam ni, korang tak perlukan editing skill yang tinggi-tinggi. Hanya gunakan Microsoft Word macam biasa dan korang type. Contohnya macam ni, kalau korang type, dia terus jadi tulisan yang cantik. Jadi untuk korang tahu macam mana cara untuk install font dan gunakan font-font yang cantik ni dalam PC korang, terus follow tutorial kali ni. Jadi untuk step yang pertama untuk korang gunakan font ni adalah kena download font yang korang nak. Untuk download font, saya sarankan korang boleh cari dekat website sama ada fonts.google.com ataupun dekat dafont.com ataupun dekat 1001fonts.com. Ini antara 3 site yang selalu saya gunakan lah untuk dapatkan font-font. Jadi korang boleh scroll through this webpage dan cari mana font yang korang berkenan. Sebagai contoh dekat sini, Fredoka One ni kan saya jumpa. Okey, kalau korang minat dengan font ni, korang hanya klik dekat sini, so dia akan buka. Korang boleh tengok dekat atas sebelah kanan ni ada tulis download family. Yang korang klik dan dia akan download that font. Okey, bila kita dah download, kita buka dan kita copy dahulu ataupun cut di satu folder baru untuk memudahkan. Contoh kita buat folder font. Kita masukkan dalam folder ni and then kita masukkan dalam folder ni. Lepas tu seterusnya, step yang kedua adalah kita unzipkan. Kita right click dan kita tekan saja extract here. Lepas tu dia akan produce this TTF file. Dan seterusnya, langkah yang kedua, kita pergi kepada satu folder di dalam PC kita, iaitu kita buka dekat local disk C. Kemudian kita pergi dekat Windows and then kita pergi kepada folder fonts. Dan dekat sini adalah font-font yang telah di-install di dalam PC korang. Dan untuk install new font, mudah sangat. Korang ambil file yang TTF ni, jangan ambil yang zip ataupun txt ni, ambil yang TTF ni. Korang copy je, okay, copy. Korang copy file ni, kemudian dekat dalam Windows yang ni, hanya tekan paste, Ctrl V. Lepas tu dia akan tulislah dekat situ, installing the font. Jadi secara asasnya korang dah selesai install new font di dalam PC korang. Macam mana nak guna dia kan? Mudah je, contoh macam korang buka words tadi. Lepas tu contohnya apa nama kita type dahulu, selamat datang. Macam ni adalah tulisan default dia, tulisan default Windows, iaitu korang tengok kat atas tadi. Macam tadi kita install font dia, nama dia Fredoka One kan. Lepas tu kita cari je dekat atas ni, dia akan dah ada dah Fredoka One, this one. Okay, cuba nak highlight Fredoka One. Nampak? Kita dah gunakan font yang kita install tadi. Sama juga contohnya macam kita dekat website the font ni, kita tengok contoh kita ambil ni, ni lah kartun, mana yang agak-agak menarik kan. Macam ni nampak, kita boleh pilih lah pelbagai jenis font yang macam dah ada a bit of design. Okay, macam kat sini Bing Bang Boom ni kan nampak macam menarik. So kita akan try download kat sini. Kita klik je download, so dia akan download. Langkah yang sama, kita start download. Lepas tu bila dia download, kita buka folder dia, kita copy, kita letakkan dalam satu folder. Okay, folder font ni, right click, extract here. Okay, macam kat sini nampak ni Bing Bing Boom TTF ni kan. So sama je, kita Ctrl C, lepas tu kita Ctrl V dalam ni. So dah akan installing. Dan next kita try buka kat Windows. Kita try cari kat sini apa tadi, Bing Bam Boom. Oh, nampaknya font kat sini macam ada problem sikit. Jadi macam font ni korang pelik kan, kenapa hanya ada huruf M je kan? Sebab setengah font kadang-kadang dia tak sediakan untuk semua jenis huruf tau. Kadang-kadang nombor 1, 2, 3 dia tak ada. So bila dia tak ada, bila kita type dia akan jadi hilang. Tak pun kadang-kadang dia ganti dengan objek yang pelik-pelik. Jadi untuk pastikan kan apa huruf yang ada untuk jenis font ni, kita pergi dekat website yang tadi yang kita buka detail dia. Nampak kat sini. Kalau kita boleh lihat kat bawah ni, nampak ni untuk huruf kecil hanya ada B dengan M je. Kalau untuk semua huruf, untuk capital letter je baru wujud. Macam ni 1, 2, 3, 9 dia ada. Kadang-kadang ada kat sini nampak ada simbol-simbol yang dia tak buat untuk font tu. Jadi kita tak boleh gunakan lah untuk jenis font ni. Macam ni kita nampak tak ada kan. So kita contoh kita tukar kepada uppercase. Nampak baru ada. Sebab dia hanya font tu hanya ada untuk uppercase je. Jadi kita kena pandai lah
kena tengok untuk font tu sama ada boleh guna untuk semua jenis atau tak. Kalau tak ada, kita cubalah tweak supaya kita boleh nampakkan font tersebut. Satu lagi yang best bila korang dah install font ni, tak semestinya korang hanya boleh guna kat Word. Kita boleh gunakan font-font ni dalam hampir semualah aplikasi-aplikasi yang ada dalam Windows. Sebagai contoh kat sini, macam kita guna DaVinci Resolve kan. Contoh kat sini, font ni kita tukar macam tadi Bang Boom. Okay, ni sebab bukan semua huruf besar, so kita tukar tutorial. Nampak? Kita boleh gunakan dalam semua aplikasi. Contoh seterusnya mungkin kita boleh gunakan dalam contoh dekat dalam OBS kan, kita nak buat contoh new text, kita nak buat macam stream starting soon kan. So kita pilih text, atau kita pilih kat sini streaming starting, dan kita select font, kita pilih font yang tadi, Bing Bamboo. Okay, nampak? Kita boleh gunakan dalam semua aplikasi-aplikasi Windows yang ada. Okay guys, sampai di sini saja tutorial cara untuk install font dalam Windows korang. Jadi untuk recap balik, step yang pertama kita hanya pergi dekat sebahagian website download font yang ada. Contohnya macam DaFont, 1000 font dengan Google Font tadi, kita download dia. Kemudian kita extract dan letak dalam satu folder, dan kita copy dan pastekan dalam folder C Windows Fonts. Untuk sesetengah aplikasi macam Word tadi, korang boleh terus gunakan. Contohnya korang dah paste dan terus boleh guna, tak perlu nak buka atau tutup balik Words tu. Kadang-kadang ada setengah aplikasi tu, contoh korang dah buka dan korang install, tapi korang tak boleh gunakan font tu. Jadi saya suggestkan korang tutup dulu aplikasi tu dan buka balik, dan insyaAllah boleh gunakan font yang korang baru install tadi. Untuk memudahkan proses korang follow tutorial kali ini, saya akan sediakan satu link download daripada Google Drive saya, koleksi font-font yang saya gunakan, yang saya tunjuk dalam Microsoft Word tadi, dan korang boleh start using that as a practice how to follow this tutorial. Semoga korang boleh dapat manfaat daripada tutorial kali ini dan boleh gunakan font yang cantik-cantik lagi lepas ni dalam aplikasi Windows korang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like dan share this video, dan jangan lupa subscribe pada yang masih belum subscribe. Thanks you guys for watching. See you guys in the next tutorial. Thank you and goodbye. Assalamualaikum.